Lấy ấy cho cái cho mang cho mang. Alo cho mang cho con. Đây xà má. Xà má. Má nhà qua. Bà qua. Dạ. Mana telingamu? Mana jempolmu? Ya. Mana perutmu? Mana rambutmu? Sekarang cepet ya. Mulai cepet ya. 1, 2, 3. Kepala. Perut. Kaki. Jari jempol. Telinga. Rambut. Ore. Wawa. Mana mata? Mana hidung? Mana mulut? Oke. Aski. Mana ibu jari? Mana gigimu? Mana hidungmu? Mana telingamu? Oke. Sadar. Listen, touch.